clear the air for the rumors that have been circulating this past few days. Bukan masalah kewangan atau tunggakan gaji, sebaliknya urusan keluarga yang memerlukannya pulang ke Australia menjadi punca Mehmet Durakovic terpaksa melepaskan jawatannya sebagai pengendali pasukan Perak FC. Mehmet berkata, ia adalah satu keputusan yang sangat berat dan menyedihkan untuk kedua-dua pihak yang mana keputusan itu tidak dapat dielakkan. Ini kerana Perak FC seperti keluarga selepas segala pencapaian dan piala yang mereka peroleh di Perak. Dia gembira dan mengucapkan terima kasih kepada semua pemain dan kakitangan yang bekerjasama sepanjang dia menjadi jurulatih. Sementara itu, ahli lembaga pengarah Perak FC Khairul Syahril Mohamed berkata, Perak FC mengesahkan persetujuan penamatan kontrak secara bersama Mehmet dan pengurusan Perak FC berkuat kuasa 19 Februari lalu. It is very sad and unfortunate for both parties to reach to such a decision. The past of Perak FC to allow me to sort out my personal problems and issues back home in Australia. I want to say that I have no regrets and I in fact I'll be really, really honest. I've had four very, very good years in Perak FC. Perak FC has been like a family to me. Won the Malaysia Cup, reached the final of FA Cup, went to AFC.